究竟沙巴蓝眼主席那都桑卡拉善能不能保住领导地位，又或者政党直接换人接棒，备受关注。公正党宣传主任法米受询时指出，今天的会议并没有讨论具体的名字，这个内部课题将会根据党程序被带到中央理事会会议中商榷。Dan mengikut proses, Presiden perlu mengadakan sesi konsultasi dengan ketua cabang dan proses itu telah berjalan. Dan selepas ini Presiden mengikut kelaziman akan bawa hasil perbincangan dan keputusan ke Majlis Pimpinan Pusat. Mesyuarat yang berikutnya dijadualkan esok. So kita akan ada mesyuarat at least sekali sebulan. So bergantung kalau Presiden merasakan perlu sedikit masa untuk bincang lanjut, mungkin mengenai Sabah, mungkin mengenai pimpinan negeri-negeri yang lain yang ingin disekalikan. Jadi mungkin kita akan dapat keputusan esok ataupun mesyuarat MPP yang akan datang. 法米进一步解释，沙巴州联委会主席的遴选程序和之前在槟城、吉打和玻璃市是一样的。如果一切顺利，可能明天就会发文告公布详情。